Sit. Shock, sit. Okay. Take a picture. 1, 2, 3. Another. 1, 1, 2, 3. Smile. Game. Another. Sit. Okay, smile. 1, 2, 3. Smile. 1, 2, 3. Kenta. Ganun. 1. Oh, yung pogi. 1, 2. Smile. 1, 2, 3. Okay, another. Picture. 1, 2, 3. Oh, game. One more. 1, 2, 3. Pogi. Up. Sit. Pogi, look. Uy, sakit naman. Picture mo na.